fasten your seatbelt. All electronic devices, especially mobile phones, are to be switched off, and smoking is strictly prohibited. Thank you. Tuan-tuan dan puan-puan, sila ambil maklum bahawa tempat duduk di barisan 1 hingga 5, 12 dan 14 adalah dihadkan untuk tetamu hot seat sahaja. Sila duduk mengikut nombor yang tertera di pas masuk anda. Penukaran tempat duduk tanpa kebenaran adalah tidak digalakkan sama sekali bagi menstabilkan berat dan menjaga keseimbangan.